Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Muhammad Syariza Mawang dalam berita pagi Sabah edisi Sabtu 29 Ogos 2020. Jumlah kumulatif kes positif COVID-19 di negeri ini kekal 417 selepas tiada kes baru direkodkan dalam tempoh 6 hari berturut-turut sehingga semalam. Sementara itu, satu kes sembuh direkodkan di Sandakan semalam menjadikan kumulatif sembuh meningkat kepada 398. Menurut infografik Kementerian Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, 11 pesakit masih dirawat di hospital, iaitu 10 pesakit di Sandakan dan seorang pesakit di Semporna. Angka korban akibat COVID-19 di negeri ini kekal 8 kes. Sementara itu, menurut infografik Pengarah Kesihatan Negeri Sabah, Datuk Dr. Christina Rundi, seramai 271 individu menjalani kuarantin di pusat kuarantin dan 477 orang menjalani kuarantin di rumah. Situasi wabak denggi di Sabah. Sehingga semalam, sebanyak 7 kes baharu direkodkan di negeri ini yang menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 3,263. Daripada jumlah itu, Kota Kinabalu, Tawau dan Lahad Datu masing-masing mencatat pertambahan 2 kes dan Tuaran 1 kes. Menurut kenyataan Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sabah, JKNS, Datuk Dr. Christina Rundi, 5 daerah mencatat bilangan kes melebihi 300, iaitu Kota Kinabalu 834 kes, Tawau 487, Sandakan 463, Semporna 450 dan 333 kes di Lahad Datu. Sementara itu, tiada pertambahan kes wabak kolera semalam. Jumlah kumulatif kes kolera kekal 107, melibatkan 71 kes bergejala dan 36 kes tidak bergejala. Beberapa balai polis dan pondok polis di negeri ini perlu dibaik pulih segera kerana mengalami kerosakan dan uzur, antaranya Balai Polis Western di Beaufort dan Balai Polis Luyang di Kota Kinabalu. Perkara itu dinyatakan Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Huzir Muhammad, selepas melakukan pemeriksaan balai di bawah Perintah Tetap Ketua Polis Negara PTKPN A117 di Ibu Pejabat Polis Daerah Tawau. Contohnya di bawah IPD Beaufort, Balai Polis Western. Western yang tiada kemudahan proper air, dan Balai Polis Luyang di KK, di mana dindingnya, plywoodnya telah agak rosak dan dimakan anai-anai. Sebanyak 60 balai polis dan pondok polis di seluruh negeri diperiksa di bawah PTKPN A117 tersebut. Menurut Datuk Huzir, laporan penuh berhubung hasil pemeriksaan itu akan diserahkan kepada pihak berkaitan untuk dimajukan kepada Kementerian Dalam Negeri untuk tindakan lanjut. Pihak berkuasa tempatan PBT Sabah berharap enakmen pengurusan sisa pepejal dan pembersihan awam 2020 dapat diluluskan dalam persidangan Dewan Undangan Negeri akan datang, sekaligus membolehkan ia dilaksana segera. Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan KKTP Sabah, Stanley Chong Hon Chung berkata, enakmen itu akan memberi punca kuasa seperti membuat pelan tindakan, kuasa untuk mengenakan tindakan melalui kompaun, kuasa untuk mengeluarkan lesen pengurusan sampah dan memberi kuasa kepada PBT untuk pemasangan mesin-mesin tertentu. Menurutnya, pada masa ini, tiada enakmen khas yang membolehkan PBT menangani masalah pengurusan sampah secara holistik. Sangat penting enakmen tersebut sebab dia akan membentuk satu polisi-polisi pengurusan sisa pepejal yang lebih komprehensif. Dan juga dia akan membawa kepada kerjasama dengan komuniti. Stanley berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas merasmikan kempen kesedaran kebersihan bersama komuniti tahun 2020 di tapak Pasar Malam, Keningau. Penggiat industri kreatif di Sabah yang terjejas akibat COVID-19 bakal menerima bantuan dana RM2 juta di bawah Pelan Langkah Segera Ekonomi Industri Kreatif Pelaksana. Dana itu bagi membantu memperkasakan semula industri perfilman dan penerbitan negara yang terjejas teruk ekoran penularan COVID-19. Sebanyak 23 syarikat penerbitan dan individu di negeri ini yang memohon dana pelaksana dijangka menerima geran masing-masing awal Oktober depan.
Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia FINAS, Ahmad Idham Ahmad Nazri berkata, jumlah itu tidak termasuk setengah juta ringgit yang diperuntukkan bagi pembangunan modal insan industri kreatif di Sabah melibatkan bengkel dan latihan. Beliau berkata demikian dalam temubual secara langsung di Sabah FM melalui segmen Kita Cerita, Kita Kongsi di Kompleks Bersepadu Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM Kota Kinabalu. Justru, Ahmad Idham menegaskan penggiat industri kreatif di negeri ini tidak pernah dipinggirkan. Beliau turut berbangga dengan pencapaian beberapa penerbit filem tempatan di Sabah yang berjaya menonjolkan keistimewaan hasil karya setanding dengan penggiat industri di Semenanjung. Sementara itu, pengurusi FINAS Zakaria Abdul Hamid berkata, FINAS Sabah bakal dinaik taraf dalam tempoh terdekat dalam usaha mengembalikan semula kegemilangan filem Sabah. Ini termasuklah membuka produksi serba canggih memandangkan FINAS Sabah hanya mempunyai pejabat pelesenan dan penguatkuasaan. Jika dahulunya, pakaian tradisi masyarakat pelbagai kaum di Sabah hanya dipakai semasa perayaan penting. Namun, inovasi yang dilakukan seorang usahawan wanita yang merupakan pengarah Galeri Cantik Borneo, N. Antah, yang menghasilkan kain motif Sabah, membolehkan corak pakaian tradisi pelbagai etnik di Sabah dijadikan fesyen kontemporari dan dikomersialkan sebagai pakaian harian. Ikuti wartawan Sharon Raymond melihat keunikan kain inspirasi motif-motif Sabah. Berbeza dengan pakaian tradisi, kain fesyen ini direka dengan lebih mudah dan cepat menggunakan teknologi mesin dan komputer berbanding kain-kain motif tempatan yang dihasilkan secara tenunan dan mengambil masa yang agak lama untuk disiapkan. Basically, motif is sama juga. Throughout the apakan sama juga. Cuma kami kasih pelbagaikan dia dari segi variety color, variety dia punya representations, macam mana kami susun dia punya, buat dia punya arrangement, itu yang membezakan dia. Tahun lalu, Cantik Borneo berjaya menghasilkan 50 motif dan meraih keuntungan hasil jualan sehingga mencecah RM70,000 sebulan, terutama musim perayaan. Sejak diusahakan pada 2018, kain motif tradisi ini bukan saja mendapat permintaan rakyat Sabah sendiri, malah permintaan dari Sarawak, Semenanjung, Filipina dan New Zealand. Dengan kain ini, penggemar fashion dapat menggayakan kain fashion yang lebih casual dan selesa dipakai dalam apa saja majlis. Ini adalah kain fashion untuk kita buat pakaian moden. Untuk sejajar dengan kita punya current lifestyle. So, pakaian tradisi itu kita kasih keep dia untuk kita punya certain functions. Untuk pergi keramaian, untuk weddings. So, to compare with produk yang traditional, sebab dia ditenun, fabricnya lebih keras dan probably mungkin tidak sesuai untuk digunakan seharian. So, dengan Cantik Borneo, it's very comfortable. Kain dia lagi modern, kan? Dia tidak panas. Ia lebih sesuai dan menepati dengan konsep saya untuk mengetengahkan motif-motif melalui setiap perikaan saya, yaitu contemporary, maksudnya boleh dipakai setiap hari. Secara tidak langsung, industri rekaan kain fashion contemporary ini membantu meningkatkan ekonomi golongan perkhidmatan jahitan. Cantik Borneo bukan sahaja menghasil dan mencetak kain fesyen bermotifkan etnik tempatan Sabah. Malah mereka juga menerima tempahan daripada pelbagai etnik lain yang ingin menonjolkan motif etnik masing-masing. Seiring industri revolusi 4.0, En yakin kain cantik mampu bersaing dengan kain fesyen daripada negara luar seperti Indonesia dan Afrika. Dalam tempoh 5 tahun akan datang, En bercita-cita untuk memiliki sebuah kilang untuk memenuhi permintaan kain fesyen bermotifkan etnik Sabah. Kejayaan En ini bermula dengan mewujudkan Cantik Borneo Indigenous Museum yang pernah mendapat pengiktirafan Malaysia Book of Records pada September 2018. Museum ini menempatkan koleksi 300 patung kecil dengan pakaian tradisi Sabah, Sarawak dan Semenanjung. Kami warga KD Perak mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan 2020. Malaysia Prihatin! Wow!
Kami warga Skuadron 601 mengucapkan Selamat Hari Kebangsaan 2020. Malaysia prihatin. Kami, Bintara Tentera Diraja Malaysia Armada Timur mengucapkan Hari Kebangsaan 2020. Malaysia prihatin. Merdeka! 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 Sekian berita pagi Sabah, budayakan norma baharu. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Saya Muhammad Syarif Zemawang, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Selamat Hari Kebangsaan yang ke-63 sejajar dengan tema Telau Taonia, Malaysia Prihatin. Saya aku sangat berbangga menjadi anak Malaysia. Aku Kak Merik, Selamat Hari Kebangsaan ke-63. Aku bangga jadi anak Malaysia. Dan selamat menyambut Hari Kebangsaan tahun 2020. Selamat Hari Kebangsaan 2020, Malaysia Prihatin. Selamat Hari Kebangsaan 2020, Malaysia Prihatin. Untuk Assalamualaikum. Berita pagi Sarawak edisi Sabtu 29 Ogos bersama saya Muhammad Azizi Rahim.
Berkuat kuasa 1 September depan, warga negara Malaysia yang masuk ke Sarawak dari Semenanjung, Sabah dan Labuan tidak perlu menjalani kuarantin. Timbalan Ketua Menteri yang juga pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri, JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Embas memberitahu, namun mereka dikehendaki mengisi borang pengisytiharan kesihatan atau e-health declaration form. Dari Semenanjung, Sabah dan Labuan, semua warga negara Malaysia, kita Sarawak tu warga negara Malaysia, yang masuk ke Sarawak dari Semenanjung, Sabah dan Labuan, dibenarkan masuk tanpa perlu menjalani kuarantin. Mereka perlu mengisi e-health, borang e-health declaration form. Beliau dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching juga berkata bagi warga negara yang balik dari luar negara akan menjalani kuarantin wajib selama 14 hari di pusat kuarantin. Ujian COVID-19 akan diambil pada hari kedua dan ke-10 dan kos penginapan kuarantin dan ujian COVID-19 untuk rakyat Sarawak akan dibayar oleh kerajaan negeri. Manakala bagi bukan rakyat Sarawak, mereka akan membayar sendiri kos kuarantin dan kos ujian COVID-19. Dato' Amar Douglas menambah, semua kemasukan ke Sarawak melalui jalan udara, darat dan laut akan dilakukan ujian COVID-19 secara rawak. Sementara itu, semua sektor penerbangan keluar dan masuk ke negeri ini akan beroperasi seperti biasa berkuat kuasa 1 September depan. Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak juga telah membentangkan garis panduan bagi pusat hiburan kanak-kanak bertempat di pusat membeli belah atau konsep tertutup dibenarkan beroperasi mulai 1 September. Dalam sidang media yang sama, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugah Embas memaklumkan satu kes baru positif COVID-19 dilaporkan di daerah Bintulu semalam. Kes ke-697 ini dikategorikan sebagai kes import dari luar negara. Menurut Dato' Amar Douglas, kes ke-697 ini melibatkan lelaki warga negara Filipina berumur 42 tahun memasuki Malaysia untuk bekerja di sebuah kapal di Bintulu. Lelaki berkenaan telah dimasukkan ke wad isolasi Hospital Bintulu. Pengesanan kontak kes dan siasatan masih dijalankan. Setakat ini, kluster alam dilaporkan masih aktif melibatkan 7 orang kes. Dimaklumkan juga, tiada kes baharu pulih semalam, menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge kekal 662 orang. Manakala 11 pesakit dalam siasatan yang baharu dilaporkan dan seramai 16 orang masih menerima rawatan dalam wad isolasi hospital. Jumlah kematian kekal 19 orang. Penduduk di daerah Sebauh bakal menikmati bekalan air yang lebih baik apabila pelaksanaan projek rakyat bekalan air di daerah Sebauh siap sepenuhnya pada tahun 2022. Menurut Menteri Utiliti Datuk Dr. Stephen Rundi Utom, projek ini melibatkan kerja-kerja penggantian dan pemasangan paip, pembinaan stesen pam penggalak dan pembinaan tangki simpanan air. Beliau berucap demikian pada majlis pelancaran projek bekalan air luar bandar di Rumah Panjang Muli Uching, Ulu Sebungan, Sebauh, Bintulu. Inisiatif kerajaan negeri menerusi Kementerian Utiliti dan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar ini akan memberi manfaat kepada penduduk di kawasan sepanjang Jalan Bintulu Miri. Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK di negeri ini akan diperuntukkan RM200,000 untuk pelaksanaan projek kecil. Menyatakan perkara tersebut, Menteri Muda Hal Ehwal Korporat dan Unit Komunikasi Awam Sarawak, Abdullah Saidul berkata, peruntukan tersebut perlu dimohon di pejabat daerah masing-masing untuk penilaian.
Jelas Abdullah Saidol, langkah tersebut diambil selepas perintah kawalan pergerakan yang menyukarkan projek-projek kecil dilaksanakan di kampung atas pelbagai faktor. Katanya taklimat mengenai perkara tersebut akan diadakan dalam masa terdekat antara wakil JKKK dan pejabat daerah masing-masing. Beliau berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat dan penyerahan kenyalang golkart peringkat Dun Serumbu secara simbolik kepada penduduk di Dewan Serbaguna Kampung Puak Bau. Pada masa sama, beliau turut mengumumkan geran RM5,000 kepada JKKK kampung tersebut untuk kegiatan kampung. Program Juh Bermukun Khas Wira Negara 2020 anjuran Sarawak FM bersempena sambutan Hari Kebangsaan akan bersiaran langsung hari ini menerusi laman Facebook rasmi Sarawak FM. Menurut penerbit rancangan Sarawak FM, Naimah Aha, program ini adalah usaha bagi menghargai pengorbanan petugas barisan hadapan sepanjang pandemik COVID-19. Sini. Dan sesuatu yang istimewa akan ditampilkan dalam program kali ini pada corak persembahan, dan program kali ini harus ditonton oleh para peminat Sarawak FM khususnya, dan juga walau di mana saja siaran Sarawak FM ini dapat diikuti. Beliau memberitahu orang ramai boleh menyaksikan siaran langsung program ini bermula pukul 8.50 malam. Sementara acara bermukun akan bermula pukul 10.10 malam hingga 12.30 malam. Program ini juga boleh diikuti menerusi saluran radio Sarawak FM. Naimah berkata demikian semasa ditemui pemberita ketika raptai program Juh Bermukun khas Wira Negara 2020 di Auditorium Piramli RTM Kuching. Biarpun suasana sambutan Hari Kebangsaan tahun ini berbeza berbanding tahun sebelumnya, namun semangat kecintaan terhadap negara terus disemai dalam kalangan masyarakat di Miri melalui penganjuran pelbagai program berinformasi oleh Jabatan Penerangan Daerah Miri. Pegawai Penerangan Daerah Miri, Wahid Muhammad berkata, antara program tersebut ialah program Merdeka Aid Community. Wahid Muhammad berkata walaupun berdepan pelbagai kekangan ekoran COVID-19, program itu berjaya meningkatkan semangat patriotisme dan memberi banyak manfaat buat masyarakat. Objektif program kita terhadap menangan adalah tak lain dan tak bukan untuk membina masyarakat yang terhubung dan berinformasi. Beliau ditemui pemberita selepas hadir ke program Merdeka at Community di Masjid Darul Ehsan Piasau Jaya Miri. Tambahnya, hampir 1,000 bendera telah diagihkan kepada orang ramai dalam beberapa program kemerdekaan di sekitar Miri sejak bulan lepas. Ketua-ketua masyarakat yang ditemui menzahirkan semangat kemerdekaan menjelang sambutan Hari Kebangsaan 31 Ogos ini. Tahun ini adalah sangat gemilang sekali kerana ada disiplin kita adalah kerana PKP. Inilah peluangnya masyarakat bersatu padu dan bekerjasama dan mengambil satu pendekatan di Hari Kemerdekaan ini. Walaupun Hari Kebangsaan tahun ini disambut dalam suasana negara berdepan COVID-19, namun itu tidak menghalang Rosnani Samad dari Limbang menzahirkan semangat patriotismenya yang tinggi melalui gubahan Jalur Gemilang. Kreativiti dalam gubahan dan hiasan itu menjadi tarikan penduduk kampung untuk datang bertandang ke rumah beliau. Berbekal semangat patriotisme yang tinggi, pelbagai idea dan ilham terus mengalir hasil kreativiti Rosnani membuat gubahan bendera untuk menghias kawasan kediaman beliau. Bagi saya tidaklah sesukar manalah untuk mengubah bendera Malaysia ini. Yang penting semangat dan kebewaan kita dalam jiwa untuk membuatnya dengan penuh kekuatan dan kesabaran dengan pengalaman-pengalaman yang saya berikanlah. Sementara itu, pemaju masyarakat Tabika Kemas kampung tersebut, Hasrina Cucu, yang ditemui semasa lawatan sambil belajar bersama kanak-kanak Tabikanya berkata, inisiatif ini adalah asas memberi pendedahan tentang erti kemerdekaan kepada anak-anak didiknya. Mengajar kanak-kanak untuk melihat lebih dekat lagi tentang semangat kemerdekaan bagi memupuk semangat kemerdekaan di dalam jiwa mereka sedari kecil. Bersikal. Okey, lagi. Bunga raya. Okey, cikgu bawa adik pergi sini untuk apa? Untuk jalan-jalan. Untuk jalan-jalan. Tengok bendera. Cantik, Pik. Cantik. Ada banyak bendera. Lepas tu? Ada basikal bendera. Lepas tu apa lagi?
ada bunga raya. Okay, seronok sih. Senang. Seronok. Mau lagi tak? Mau. Lawatan sambil belajar itu disertai seramai 9 orang kanak-kanak dari Tabika Kemas Kampung Pabahanan. Di Asajaya, Samarahan, seorang remaja lelaki maut selepas merempuh sebuah lori. Kejadian berlaku di simpang berhampiran kilometer 10 Jalan Samarahan, Sadong Jaya semalam. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintenden Alexander Naga Cabok, ketika dihubungi pemberita mendedahkan, mangsa berumur 17 tahun itu dikenali sebagai Muhammad Idham Liza. Mangsa disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian selepas mengalami kecederaan parah di bahagian kepala. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sebuah rumah berstruktur separuh kekal di Selangau musnah dalam kebakaran semalam. Menurut Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak, kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 11.53 pagi itu telah memusnahkan 100% rumah terbabit. Operasi pemadaman api diketuai Ketua Balai Bomba Selangau Muhammad Syukri Abdul Rahim dengan kekuatan 6 anggota dan sebuah jentera. Api berjaya dikawal pukul 12.04 tengah hari dan operasi pemadaman tamat pukul 3.05 petang. Seramai 23 penghuni hilang tempat tinggal. Tiada kecederaan dilaporkan. Mulakan pagi penuh bererti. Lengkapi diri dengan informasi. Penuhi hari dengan sajian berita daripada kami. Berita pagi Sabah. Berita pagi Sarawak. Paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak. Jangan lupa saksikan sambutan Hari Kebangsaan 2020 peringkat negeri di Bandar Semanggang menerusi platform media sosial Kerajaan Sarawak Isnin ini. Dengan itu, saya Muhammad Azizi Rahim. Jumpa lagi.